Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri hari ini mengesahkan telah menyatakan hasrat menyertai organisasi antara kerajaan iaitu BRICS yang meliputi Brazil, Rusia, India, China dan Afrika Selatan kepada Presiden Brazil Luiz Inácio Lula da Silva. Menurut beliau, Malaysia akan melalui beberapa proses untuk memungkinkan negara menyertai organisasi antara kerajaan itu. BRICS ni sejak 2 bulan lalu kita telah angkat supaya Kementerian Luar buat kajian benda dulu. Keputusan kita pada dasar ialah untuk menyertai BRICS. Dan kita akan melalui proses untuk memungkinkan kita menyertai BRICS. Saya sendiri dah cakap dengan Presiden Lula Brazil tentang hasrat yang sedemikian. BRICS ditubuhkan pada 2009 sebagai platform kerjasama untuk ekonomi yang sedang pesat membangun, merangkumi Brazil, Rusia, India dan China, dengan Afrika Selatan menyertai kumpulan itu pada 2010. BRICS kini menyumbang 1/4 daripada ekonomi global, merangkumi 1/5 daripada perdagangan global dengan populasi sekitar 40% penduduk dunia.